Saya di kampung Dato Ibrahim Majid di sekolah Skedim. Ini sekolah Skedim namanya. Nampak tak? Nampak memang bodoh. Jom Juliman, kita balik Juliman. Ini gila anak Norden, Yunus. Itu tengok foto lah. Itu. Ini aru. Cucu Yunus. Tak ya, ni banyak-banyak sangat perlu bimbing ni kan. Oh, ni kan dia mau nak pot. Benar ya, dah benar. Ni anak Juliman, saya tak.